kualiti udara dalam rumah yang tidak sihat boleh menyebabkan penyakit seperti resdung, batuk dan sesema. Sebagai jenama terkemuka dalam perkhidmatan selepas jualan dalam industri penyaman udara, kami akan sentiasa berusaha untuk memastikan perkhidmatan pembersihan yang berkualiti dan cekap. Selepas lapisan pelindung dan penutup pembersihan siap dipasang, larutan kimia berasaskan alkali disembur pada evaporator coil penyaman udara. Larutan ini perlu disembur pada jarak dan sudut tertentu untuk mencapai keberkesanan maksimum. Ini bagi memastikan agar habuk dan kotoran yang bahaya dapat dibersihkan dengan teliti. Kini anda sekeluarga boleh menikmati udara yang lebih bersih dan sejuk. Dapatkan perkhidmatan pembersihan penyaman udara anda sekarang.